Sebuah masjid di Pangkalan Renggam, Kandang, Melaka telah berkali-kali kehilangan wang derma tabung masjid berikutan dipecah masuk. Tiga kes yang sama juga dilaporkan berlaku sejak penghujung Ramadan lalu. Seorang jemaah Ismail Ahmad berkata, suspek telah dikenal pasti menerusi kamera litar tertutup CCTV masjid berkenaan. Katanya raut wajah suspek yang memakai baju tilusuh juga tular di media sosial sejak semalam. Jadi apa yang saya difahamkan, dia masuk lagi celah kita satu ruang untuk orang solat untuk musafir. Pintu ruang tu memang tak kunci, ruang musafir tu dari belakang dekat dengan pola sebab jangka semayang lah. Jadi sebelum kita supaya sedang kalau jemaah wanita datang, dia tak ada lah terjelah lah apa nak solat. Jadi dia masuk lagi celah itu, dia punya dia boleh dengan tak tahu kemahiran ni dia boleh kopakkan, renggangkan pintu-cermin tu, dia masuk celah situ. Jadi dia masuk daripada ruang utama solat wanita, dia daripada sana ada pintu, tapi pintu tak berkunci pun antara ruang solat wanita sama main hall tak berkunci. Pasal benda tu boleh keluar masuk lah. Jadi dia masuk daripada itu, jadi dia pecahkan peti duit ni dari dalam. Pada kes pecah masuk masjid yang berlaku minggu lalu, dianggarkan lebih RM1,000 wang sumbangan jemaah dilarikan. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Commissioner Afzanizar Ahmad, mengesahkan pihaknya telah menerima laporan berkaitan kes berkenaan Jumaat lalu. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan.